Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Terlebih dahulu saya ingin mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada Ustaz dan sahabat serta saudara kita yang membantu hadir ke rumah saya pada hari ini. Dan bersama-sama kita pada hari ini adalah kawan-kawan yang berada sekitar di Mount Gravatt, Brisbane. Kami sangat berbesar hati kehadiran Ustaz pada hari ini, dan bersempena dengan kehadiran Ustaz, marilah sama-sama kita ambil kesempatan ini untuk sedikit sebanyak kita dapat mengambil iktibar, dan mungkin Ustaz boleh memberi sedikit tazkirah kepada kita pada petang yang bahagia ini. Sekali lagi saya ucapkan banyak-banyak terima kasih dan kami sangat berbesar hati. Silakan Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Terima kasih tuan rumah dan ahli keluarga, sahabat-sahabat yang diraikan, tuan-tuan, puan-puan, saudara-saudara, saudari-saudari sekalian. Alhamdulillah, kita rafakkan setinggi kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala dipertemukan pada malam ini sedikit perkongsian ilmu bersempena dengan ada sahabat kita di sini yang insya-Allah tak berapa lama lagi nak menamatkan pengajiannya. Di mana kalau kita lihat Al-Imam Ahmad rahimahullah pernah ditanya ketika mana beliau ke hulu ke hilir bersama-sama dengan pena dan dakwatnya. Ditanya beliau, sampai ke bila kamu ingin bersikap seperti ini? Yakni kesungguhan dalam menuntut ilmu tanpa mengira masa dan ketika. Kata Al-Imam Ahmad ibn Hanbal, perkataannya yang masyhur, ma'al hibarah ilal maqbarah, bersama-sama dengan dakwat dan pena ini sampai ke kubur. Walaupun di sana ada hadis, utlubul ilm minal mahdi ilal lahdi, tuntutlah ilmu daripada buaian hingga ke liang lahat. Hadis tersebut adalah hadis yang lemah kedudukannya, tetapi kita jadikan manfaat sikap para ahli ilmu, sikap para ulama yang tidak putus asa dan tidak putus-putus untuk menimba ilmu bermanfaat untuk dirinya dan bermanfaat untuk ummah. Allah Subhanahu wa taala nyatakan di dalam Al-Quran, فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. Mengapa tidak diadakan, diwujudkan daripada kalangan kamu satu kelompok, satu jumlah bilangan yang mana mereka ini keluar bertafakuh dalam agama, bertafakuh dalam agama, dan apabila mereka pulang mereka menyampaikan kepada kaum mereka, mereka memperingati kaum mereka agar kaum mereka itu mengambil pengajaran dan pelajaran. Walaupun ayat ini secara khususnya dibahaskan oleh para ulama tafsir, Al-Imam Ibn Kathir dan yang sebelumnya At-Tabari menyebut kekhususan ayat ini adalah untuk penuntut ilmu syar'i, at-tafaqquh fid din, yakni bertafaqquh dalam agama, yakni yang berkaitan dengan Islam secara khusus. Walau bagaimanapun kita boleh mengambil pengajaran umum sekiranya ilmu yang kita tuntut, ilmu yang kita perolehi adalah ilmu yang mampu dimanfaatkan untuk kebaikan ummah. Sebagaimana di dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala menyatakan, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khail turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Hendaklah kamu mempersiapkan kekuatan kamu, sedaya mampumu, dan tentera berkudamu, kuda-kudamu, kekangan kudamu,
untuk berhadapan dengan musuh Allah Subhanahu wa taala dan musuh kamu, agar mampu untuk menakut-nakutkan mereka. Dalam ayat ini jelas persiapan yang Allah Subhanahu wa taala suruh kita laksanakan terdiri daripada dua jenis persiapan. Persiapan yang bersifat rohani dan persiapan yang bersifat jasmani. Dan sudah semestinya persiapan yang bersifat rohani adalah tafaqquh fid din, asas ilmu agama yang mampu membentuk kekuatan jati diri manusia. Dan seterusnya persiapan fizikal, persiapan zahir, sudah semestinya ilmu-ilmu yang berkaitan dengan dunia. Sebagai persiapan perang, peralatan perang, yang mana ia digunakan dan dimanfaatkan untuk tujuan akhirat. Maka saya katakan di sini, apa jua yang kita pelajari, apa jua yang kita tuntut di atas muka bumi ini, selama mana niat kita ikhlas kerana Allah Subhanahu wa taala dan kita mampu memanfaatkan ilmu tersebut di jalan Allah Subhanahu wa taala, maka ilmu tersebut akan dikategorikan sebagai ilmu yang syar'i. Maka bagi sesiapa yang tamat pengajian bukan bererti berhenti daripada menuntut ilmu. Tamat pengajian hanyalah kita mendapat segulung ijazah. Tamat pengajian hanyalah kita mendapat gelaran-gelaran yang tertentu. Bagi sesiapa yang tamat di peringkat PhD-nya, dia akan dapat doktor, dan begitu juga di bidang-bidang yang lain. Jadi dalam Islam, menuntut ilmu ini seperti mana yang dimanfaatkan, yang dinyatakan oleh Al-Imam Ahmad bin Hanbal sebentar tadi, ma'al hibarah ilal maqbarah, daripada bersama-sama dengan pena sampai ke liang lahat. Maknanya, kata para ulama, tidak ada hak sekatan umur untuk kita terus menuntut ilmu dan memperbanyakkan ilmu kita. Apatah lagi ilmu syar'i. Jika ilmu dunia ini kita menghormati perkembangan, kita mengiktiraf perkembangan ilmu, mengiktiraf teknologi yang kita katakan makin hari makin maju. Dan begitu juga ilmu agama, makin banyak kita pelajari, kita makin merasa kejahilan dalam diri kita, yang mana ia membuatkan kita makin gairah untuk mengenal agama, untuk mendekatkan diri dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka sidang hadirin, sahabat-sahabat yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, laksanakan tugas dan tanggungjawab kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala di atas muka bumi. Ilmu syar'i dan juga ilmu duniawi yang kita gabungkan, hubungkan agar kita seimbangkan antara usaha dunia dan usaha akhirat. Sesuai dengan firman Allah Subhanahu wa taala, "Wabtaghi fima ataka Allahu ad-daral akhirah wa la tansa nasibaka minad dunya." Hendaklah kamu kejar apa yang Allah Subhanahu wa taala persiapkan untuk kamu di akhirat kelak, dan jangan sama sekali kamu lupa tugas dan tanggungjawabmu di atas muka bumi ini. Yakni Islam mengajar kita memberikan keseimbangan antara dunia dan akhirat. Islam tidak menetapkan kita hanya mengejar akhirat semata-mata ataupun mengejar dunia semata-mata. Sebenarnya kedua-duanya perlu diseimbangkan. Sebab itu manusia dicipta. Sebab itu ditetapkan, terdapat di sana golongan-golongan yang melakukan maksiat, terdapat di sana golongan-golongan yang melakukan kebaikan, terdapat di sana orang-orang kafir, terdapat di sana orang cerdik pandai, terdapat di sana orang yang kurang cerdik. Akan tetapi dan tujuan penciptaan ini adalah untuk manusia berlumba-lumba melakukan kebaikan. Sesuai dengan firman Allah Subhanahu wa taala, "Fastabiqul khairat." Berlumba-lumbalah kamu untuk mendapat kebaikan. Hasil kelemahan yang ada pada setiap individu. Orang ni ada kelemahan dia, orang ni ada kelemahan dia, orang ni ada kelemahan dia. Sudah semestinya perlu kepada kesepaduan, sudah semestinya perlu kepada idea yang pelbagai. Saya tertarik, saya dapat berbual dengan sahabat, dengan Dr. Bilal Phillips. Saya dah beritakan ataupun sembang dengan sahabat baru-baru ni. Pada hujung tahun yang lalu, ketika mana beliau datang ke sini, ke Malaysia, kita dah sembang untuk merencanakan satu modul bagi kanak-kanak, bagi anak-anak sekolah. Sebab sekolah agama kindergarten ni, untuk anak-anak kecil di Malaysia pada hari ini tubuh bercendawan banyak sangat dengan pelbagai modul. Kadang-kala mungkin orang-orang yang macam kami yang pengkhususannya bidang agama, kita memiliki kontennya kita ada, tetapi kita tidak memiliki kepakaran. Maksud kepakaran di sini ilmu dunia yang berkaitan dengan psikologi anak-anak, psikologi kanak-kanak, warna apa yang dia gemari,
tulisan yang bagaimana, barang apa yang bila dia tengok, dia tertarik dan dia berminat dengannya. Hal ini sudah semestinya memerlukan ilmu kepakaran dunia pada hari ini. Di mana Dr. Bilal Philip dia wujudkan modul untuk kanak-kanak, ada 50 modul. Dipanggil orang yang pakar psikologi anak-anak, dipilih font tulisannya, dipilih warna bukunya, dipilih. Hal-hal seperti ini kita kolaborasi antara dua bidang. Dunia dan akhirat. Konten ada, kadang-kadang ustaz ni dia ada konten tapi dia tak tahu nak terjemahkan untuk disesuaikan dengan tahap pemikiran. Benda ni diiktiraf sendiri oleh Nabi SAW di dalam hadis. Hadithun nas ala qadri uqulihim, komunikasilah dengan manusia sesuai dengan tahap mereka berfikir. Sebab apa kata Nabi SAW, jika kamu komunikasi lebih daripada tahap mereka berfikir, sudah semestinya kamu akan membuka ruang-ruang fitnah. Sebab itu Umar Al-Khattab radhiyallahu an berkata, nuhina 'ani takalluf, kita dilarang daripada kita memberat-beratkan. Memberat-beratkan ini maknanya apa yang kita sampaikan cuba kita sesuaikan dengan tahap fikiran seseorang. Bukan berarti kita memudahkan Islam, tidak. Approach-nya, kontennya sama. Approach-nya saja yang berbeza. Jadi itu yang saya katakan, kita sama-sama manfaatkan ilmu yang kita perolehi. Mungkin kami daripada bidang agama, sahabat-sahabat daripada bidang ilmu dunia ini yang mana boleh membantu untuk memakitkan ilmu agama di pentas dunia pada hari ini. Sebab kadang-kala kita pada hari ini terkebelakangnya. Saya pun sembang dengan sahabat-sahabat. Apabila universiti seperti Oxford pada hari ini mula menubuhkan Islamic Centernya, bahkan ramai banyak daripada negara Islam yang turut menyumbang, invest di sana. Sedangkan pengajian Islam ini asasnya manba'ul ilm, pusat keluarnya ilmu adalah di Timur Tengah. Pusat keluarnya ilmu di Madinah, di Makkah. Yang mana Nabi menyebut di dalam banyak hadis, al-ilm al-iman la ya'rizu al-Madinah kama ta'rizu al-hayyatu ila juhriha. Iman itu akan keluar daripada Madinah seperti mana iman akan kembali ke Madinah seperti mana kembalinya ular ke sarangnya. Al-fiqhu Yaman, fiqh itu, kefakihan itu di Yaman. Nabi menyebut tentang bumi Syam, bumi yang mulia dan sebagainya. Ini puji-pujian Nabi SAW nak menggambarkan manba'ul ilm, tempat keluar ilmu itu daripada Timur Tengah, tanah Arab. Tapi pada hari ini apabila golongan barat melihat mereka tak mampu untuk menewaskan penguasaan ilmu Islam di Timur Tengah, maka mereka berusaha untuk memindahkan ia ke barat. Nak menjadikan barat pusat rujukan. Sedangkan kalau kita lihat secara adilnya, di barat dah ada, macam kita duduk sembang macam di island, sebut island saja orang akan terbayang ilmu perubatan, medical. Sebut di Australia mungkin bisnes ke, arkitek ke, design ke, apa kan. Dan yang sewaktu dengannya. Ini patut nak bawa pula Islam ke sini. Islam biarkan dia di Timur Tengah. Asasnya di sana. Nak mempelajari ilmu Islam, pandanglah Timur Tengah. Pandang Timur Tengah bukan pandang sikap orang Arab. Pandang sikap orang bila tak maju. Kita pandang ilmu mereka, pandang penulisan dan ulama-ulama mereka yang berada di sana. Jadi tengok bagaimana dengan hanya alasan profesionalisme, mereka terus berusaha untuk menjatuhkan dan menidakkan ilmu Islam yang keluar daripada Timur Tengah. Hanya kerana profesionalisme. Itu sahaja. Jadi hal-hal seperti ini, bahkan kalau dilihat di Oxford itu Islamic Centernya terdiri daripada orang-orang yang liberal, plural, yang akidahnya entah bagaimana dan wallahu a'lam. Jadi cuba diwujudkan, cuba dijadikan pusat sumber rujukan Islam. Maka kita sebagai umat Islam perlu berhati-hati. Kita yang bertanggungjawab untuk menyampaikan Islam kepada masyarakat di luar sana, dan seimbangkanlah ilmu dunia dan ilmu akhirat agar kita sama-sama memperolehi keberkatan dunia dan juga akhirat. Jadi saya rasa sikit memadai sekadar peringatan ringkas untuk diri saya dan sahabat-sahabat sekalian, bagi yang nak tamat pelajaran ataupun bagi yang akan teruskan lagi pengajarannya, sama-samalah kita pikul tugas dan tanggungjawab kita yang Allah berikan ruang dan lapangan untuk menuntut ilmunya di atas muka bumi. Wallahu alam. Terima kasih kepada tuan rumah sediakan makanan, gantung belon semua dan langsung tu dengan. Jadi terlebih itu kurang, saya minta maaf. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.